Yes, benar. Jadi kotoran aja deh. Jadi. Yes, benar. Jadi kotoran aja deh. Jadi. Dua jalan hamil macam ikan badan. Apa yang boleh boleh? Asalnya, mana? Jadi mana? Papar, nahan dulu. Papar. Ada Dhindo. Bakar sahaja. Puyo. Bakar. Bakar. Iru. Iru. Ucap. Ucap. Jadi cerita ni cerita. Puyo. Lawan sahaja ni. Cerita. Ucap. Ucap. Pergi lagi. जाडोमा फापरको ढिँडो अनि डल्ले खुर्सानी अनि यो पिर अचार अनि गर्मन हालेको अनि मनाङको यो लोकल आलु अनि हाइट बब्बल हुन्छ क्या Tapi tak kali, puyo, puasa, sangat puyo. Ini beri dia, dia tak beri.